Seorang penceramah yang juga bekas pemimpin DAP, Hiu Kuan Yau, memberi ucapan yang dianggap berbaur perkauman. Polis telah menahan seorang bekas ahli DAP, Hiu Kuan Yau, atau dikenali sebagai Superman Hiu, susulan ceramahnya dalam bahasa Cantonese yang didapati mempunyai unsur-unsur yang boleh menggugat ketenteraman awam. Kuan Yau berusia 53 tahun ditahan sepasukan anggota Jabatan Siasatan Jenayah Polis Kontijen Pahang di kediamannya di Pujung Jaya, Selangor dengan bantuan pasukan JSJ Bukit Aman. Pada 17 November lalu, Polis Pahang telah menjalankan siasatan penularan video ceramah sebuah parti politik di Raub Perdana Raub Pahang. Dalam ceramah itu, seorang penceramah bernama Hiu Kuan Yau atau lebih dikenali sebagai Superman Hiu berucap dalam bahasa Cantonese yang didapati mempunyai unsur yang boleh menggugat ketenteraman awam. Sebahagian daripada rakaman video ceramah berkenaan kemudiannya ditularkan di media sosial dan mendapat reaksi yang negatif dari kalangan masyarakat. Menerusi video yang tular itu, ia memaparkan ucapan Kuan Yau yang dikatakan mengeluarkan kata-kata kesat serta berbau perkauman ketika berucap dalam ceramah. Suspek kini ditahan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi dan permohonan reman ke atasnya akan dibuat mengikut Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah bagi pihak polis mendapatkan keterangan lanjut. Ma'ai Chongchok Juize dan Ma'ai Bao Tau San Kuen Jengzi Kuen Tau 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 他們合的時候那些唐人就對了得是的他們分的時候就是我們有機會一打個死人你聽我說看我拳頭他們現在在分他們分什麼整個螞蟻政治整個種族政治還有什麼宗教政治三個字鬼打鬼他們分的時候我們就要合怎麼合看我手啊 公正黨、行動黨、阿曼娜還有東亞Apple和西沙的Muda他們在分一粒下去星期一就幫他們穿藍衣服做記好不好一一一九幫你做記不是星期一星期六